Assalamualaikum, saya Amina Rizali dari kelas 7. Saya bersekolah di SD Patapata Wilayah Kesultanan Labuan. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64 tahun. Tema Hari Kemerdekaan tahun ini ialah Malaysia Prihatin. Saya anak Malaysia. Merdeka, merdeka, merdeka. Bagi semua demi negara selamanya, kita merdeka. Sayangi Malaysia ku, sayangi Malaysia ku, tanah airku. Assalamualaikum semua. Hai, nama saya Ashraf Hazif bin Abdul Hadi dari kelas 5 Amanah. Tema pakaian saya kali ini ialah saya anak Malaysia. Saya memilih tema ini kerana saya sangat bangga menjadi anak Malaysia. Sebagai anak Malaysia, kita mesti mensyukuri nikmat kemerdekaan ini. Sempena hari kemerdekaan ini, saya ingin mengucapkan selamat hari kemerdekaan. Sama-samalah kita menjaga keharmonian negara kita. Selamat menyambut hari kemerdekaan. Merdeka, merdeka, merdeka. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Nur Ardina. Saya dari kelas 4 Amanah, umur saya 10 tahun. Tema Hari Kebangsaan 2021 ialah Malaysia Prihatin, yang bermaksud kesependuan seluruh rakyat Malaysia memerangi COVID-19 tanpa mengira peringkat masyarakat serta kepedulian kerajaan melalui inisiatif Prihatin yang mengutamakan kesejahteraan rakyat. Terima kasih. Merdeka, merdeka. Terima kasih. Merdeka! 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 Itulah saat yang bersejarah. Bendera persekutuan dinaikkan dan dengannya harapan dan cita-cita bangsa, lambang negara dan penuntun-penuntun terpegun apabila sejarah tercatat di hadapan mereka. Dengan nama Allah yang Maha Murah, yang Maha lagi Maha Kuasa. Kemudian Bapak Kemerdekaan menegaskan kata-kata permasyhuran kemerdekaan yang memansuhkan kuasa pemerintahan British dan mewujudkan satu perlembagaan baru bagi Melaya yang dari hari ini akan kekal menjadi sebuah negara demokrasi yang merdeka dan yang berdaulat serta berdasarkan kepada kebebasan dan keadilan dan mengekalkan keamanan di antara segala bangsa. Kalau kita 31 bulan Ogos 1957. Merdeka!